السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. <applause> بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. ونصلي ونسلم على سيدنا محمد اشرف المرسلين وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين. اما بعد. Alhamdulillah pertamanya kita bersyukur kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala atas kesempatan dan peluang kita semua masih diberi kesempatan oleh Allah untuk meneruskan ibadah kita di bulan Ramadan ini. Mudah-mudahan Allah panjangkan umur kita dan kurniakan kita kesihatan dan kekuatan hingga dapat kita selesaikan ibadat kita di bulan Ramadan ini. Amin ya rabbal alamin. <coughs> Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian Selain daripada bulan Ramadhan ni Kita disuruh supaya banyak baca Quran Jangan kita lupa satu lagi Yang dituntut daripada kita di bulan Ramadhan ni Ialah mengkaji isi kandungan Quran Jadi apa yang dibuat di surau ni Tuan-tuan cantik sangat lah Sebelum semayang terawih Imam cerita dulu Sikit sebanyak Apakah isi kandungan mafhum ayat yang imam akan baca semasa solat tarawih. Barulah sekurang-kurangnya setiap malam kita dapat faham satu dua ayat cukuplah. Walau tak dapat nak faham sebuah Quran pun, setiap malam bulan Ramadan ni kita dapat faham satu dua ayat, ini merupakan nikmat yang besar daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Macam imam kita sebut tadi, ayat-ayat malam ni cerita tentang perjuangan Nabi Allah nuh alaihi salam yang isteri baginda dan anak baginda sendiri tidak beriman dengan baginda tidak setuju dengan seruan baginda dan tidak beriman dengan dakwah baginda dan tidak menyokong perjuangan baginda sallallahu alaihi wasallam ini biasalah dalam sejarah perjuangan para nabi alaihi wasallatu wasallam muslimin muslimat sekalian malam ni saya nak kongsi dengan tuan-tuan dan puan-puan sebuah sedikit ayat 1 hingga 5 surah baqarah yang kita selalu dengarlah tuan-tuan kalau kita baca tahlil adalah ayat ni kan yani, iaitu ayat yang bermula dengan firman Allah Taala alif lam mim zalikal kitab la raiba fihi lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wabil akhirati hum yuqinun ulaiika ala hudam mir rabbihim wa ulaiika humul muflihun shadaqa allahul muslimin muslimat sekalian ayat ni utamanya dia dengan huruf muqatta' ah. alif lam mim yang nak menunjukkan kata ulama ialah betapa hebatnya mukjizat quran itu daripada huruf-huruf yang sebuah-sebuah sepatah-sepatah inilah yang terpotong-terpotong inilah jadinya sebuah quran yang mengandungi 6000 ayat lebih Kemudian Allah Ta'ala menjelaskan bahawa Zalikal kitab Al-Quran ini kata Allah Ta'ala Inilah kitab la Fi, Yang tidak ada keraguan padanya Yang menjadi petunjuk kepada orang-orang yang bertakwa Seterusnya ayat ini Allah Ta'ala sebutkan berkenaan dengan Quran Al-Quran itu kata Allah la Fi, Tidak ada keraguan padanya bila Allah Ta'ala istihar bahawa Quran ni tidak ada keraguan padanya maka haram kita meragui Quran itu. Walau satu perintah dalam Quran ni kalau kita ada rasa dalam hati tidak setuju dengan perintah tersebut itu maknanya meragui Al-Quran. Apatah lagi menolak isi kandungannya ataupun sebahagian daripada hukum hakamnya. Ha, di antara gejala kerosakan iman di zaman kita ialah terima Quran ni separuh, ambil separuh, tolak tolak separuh ambil yang rasa sesuai dengan hawa nafsu dan diri dan tolak yang dirasakan yang tidak sesuai dengan logik akal yang tidak dirasakan sesuai dengan hawa nafsu dan diri ya maka sedangkan al-Quran itu dituntut daripada kita semua supaya kita beriman dengan seluruh kandungan Quran itu mula daripada hukum hakam yang berkait dengan benda hak mudah-mudah makan, minum, pakaian dan sebagainya sampailah kepada mentadbir dan menguruskan sebuah negara hukum hakam yang harus berjalan dalam sebuah negara semua kena ikut Quran tuan-tuan sekalian jadi apabila kita ada sikit keraguan dalam hati kita terhadap kandungan Al-Quran itu dipanggil cacat keimanan kita cacat ya sebab itu kita kena selalu perhatikan ibadat kita Perhatikan iman kita Perhatikan akidah kita Perhatikan Islam kita Supaya dapat kita senantiasa Memperelokkan dan menyempurnakan agama kita ha? Kerana bermulanya kerosakan manusia itu Bila ada dalam hatinya rasa ragu terhadap agama Allah Subhanahu wa ta'ala ya? Contoh saya nak buat macam semayang terawih ni lah tuan-tuan Kita mari semayang terawih Kita mari niat kita memang baik Nak mari semayang terawih Semayang terawih ni dapat pahala tak? Dapat pahala Sunat ke wajib Semua yang terawih ni Wajib Oh sunat ha, Nampak macam wajib ya? <laughs> nampak cara tu macam wah? Ha? Macam wajib Dilayan macam amalan wajib Sedangkan semua yang terawih ni Hukumnya su Hukumnya sunat Kan Hidup Tiga kali Mati tiga kali pun Tetap sunat Tak akan berubah Sampai bila-bila pun Hukum semua yang terawih ni sunat Adapun semua isyak Itu wah? Ha? Wajib jadi semayang terawih ini tidak wajib tuan -tuan sekalian. Tapi bila kita mari semayang terawih Contoh kita bawa anak-anak kita Mari semayang terawih kan? Kita bawa anak-anak kita Dan kita biar anak-anak kita tu mengganggu orang yang sedang beribadat ha. Itu apa hukum tu? Apa hukum kita bawa anak kita Kita biar anak-anak kita tu ganggu orang yang sedang beribadat Itu hukumnya Haram, lagi berdosa kan? Kita nak bawa anak mari masjid surau Semayang terawih, tak ada masalah apa Boleh, tapi pastikan anak kita tu dikawal dengan baik. Diadabkan dengan baik. Ataupun masjid surau menyediakan tempat yang khusus untuk anak-anak kita duduk. Ya. Ataupun kita yang bawa anak ni, surau siapkan tempat untuk kita semayang sekali dengan anak kita. Kita jangan degil lah. Setengah mak ayah ni bawa anak-anak, dia mari duduk sah depan tu, dia biar anak dia di belakang. Anak dia tu panjat tiang, panjat tingkap, pecah pintu, dia yang Barang-barang cermin mata jemaah, himfun jemaah, habis, hancur, lebur semua sekali. Dan dia rasa dia mari semayang terawih dapat paha? Dapat pahala. Sedangkan dia tak tahu dia mari semayang terawih balik dapat do? Dapat dosa. Sebab itu kita, tuan-tuan dan puan-puan, berpandukan balik semula pada ayat tadi. Islam kita ni salah satu yang dituntut ialah tidak boleh meragui Al-Quran. Tak boleh walau sedikit pun meragui Al-Quran. Kerana Allah Ta'ala telah isytiharkan Al-Quran itu ialah kitab yang tidak ada keraguan padanya. Baik benda yang kita pernah jumpa, kita tak pernah jumpa, kita tahu, kita tak tahu. Banyak benda yang disingkap oleh Al-Quran ini, banyak benda yang kita tak tahu. Daripada alam yang kita nampak dengan mata kepala kita, ataupun alam yang tidak pernah kita lalui dan tak pernah kita tengok dengan mata kepala kita, bahkan yang tak boleh diterima oleh akal kita sekalipun, apabila disebut di dalam Al-Quran, maka wajib kita menerima dan mempercayainya. Ini kewajipan kita terhadap Al-Quran. Kemudian kata Allah Ta'ala, Alladzina yu'minuna bil ghaibi Alladzina yu'minuna bil ghaib Dalam ayat ni kata ulama tafsir Allah Ta'ala mencerita, menceritakan tentang Ciri-ciri orang-orang yang akan berjaya di dunia dan di akhirat Yang pertama Orang-orang yang tidak meragui Al-Quran Dan menjadikan Al-Quran itu sebagai Pemimpin kehidupannya Tuan-tuan sekalian Quran ni bukan setakat untuk dilagu-lagukan Bukan setakat untuk dimusabakahkan, ditilawahkan, ditaranumkan Bahkan Al-Quran itu adalah tujuannya diturunkan oleh Allah untuk memimpin kita. Siapa yang menolak kepimpinan Al-Quran berarti menolak perintah Allah. Allah subhanahu wa ta'ala Sebab tu pemimpin-pemimpin di atas muka bumi Dia mesti memimpin dengan Quran Dia tak boleh memimpin dengan kepala otak dan akal dia semata-mata Kalau dia memimpin berdasarkan kepada otak dan akal dia semata-mata Pasti akan berlaku kepincangan dan kecacat Kecacatan Macam hari ini Macam? hari ni yang tu saya tak mau sebut sebab masa saya sampai pukul 11 katanya ha, jadi saya tak ada banyak-banyak lah sebut sikit-sikit sudah lah kan muslimin muslimat yang dirahmati Allah awal-awal lagi pengurusi pesan dah ustaz malam ni biar sampai pukul 10 saya duduk target sampai pukul 9.50 ya kan mentang-mentang ha, mentar lah jarang-jarang datang dia dera cukup-cukup tuan-tuan sekalian ya muslimin muslimat yang dirahmati Allah kemudian Allah Ta'ala menyebut lagi di antara sebab-sebab yang akan menjadikan kamu berjaya di dunia dan di akhirat ialah kamu mesti beriman dengan perkara-perkara gaib. Perkara gaib ni apa? Perkara yang tidak dapat dicapai oleh akal kita. Tapi benda tu ada. Dia bagi tahu oleh siapa kata ada? Dia bagi tahu oleh Nabi SAW. Kalau tuan buka dalam tafsir Ibn Kathir, di antara perkara-perkara gaib yang mesti kita beriman dengannya ialah dosa, pahala, syurga dan neraka. Disebut banyaklah disebut hisab, disebut azab dan nikmat kubur, disebut tentang sirat dan sebagainya. Tapi kesimpulannya, kalau kita nak berjaya hidup dunia akhirat, kita kena yakin bahawa di sana ada dosa pahala dan di sana ada syurga dan neraka. Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yara, wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yara. Esok bila kita balik berjumpa Allah Taala, setiap yang kita lakukan di dunia, kalau yang baik dibalas syurga. Kalau yang tidak baik itu akan dibalas dengan neraka Allah. Kalau ini menjadi pegangan hidup kita selamat berjaya kita dunia dan dunia dan akhirat. Sedangkan inilah yang tak diambil kira di zaman ni. Yang diambil kira di zaman kita ni toto-toto ialah dari sudut apa? <coughs> Asalkan boleh mendatangkan keuntungan duniawi halal jalanlah. Haram pun jalan, halal lagi jalan. Kan? Yang halal pun disapu, yang haram pun disapu. Asalkan mendapat keuntungan du duniawi zaman ni zaman tak ambil kira tak ambil kira halal haram ada satu buku ditulis oleh Ustaz Fahmi Zamzam 40 hadis peristiwa akhir zaman antara hadis yang dimuatkan dalam buku tersebut ialah nabi kita bagi tahu dekat dengan nak berlaku kiamat akan berlaku kehancuran yang luar biasa kamu akan tengok kerosakan umat nabi ni luar biasa di antara kerosakan yang luar biasa itu ialah Kata Nabi, umat aku tidak mempedulikan rezekinya itu datang dari sumber yang halal ataupun sumber yang yang haram. Maka kalau kita nak selamat di zaman ini, perhatikan. Perhatikan. Dalam hidup kita mana yang halal saja kita ambil, yang haram jangan kita sentuh. Walaupun mungkin yang haram itu lebih lebih senang, lebih mudah, lebih cepat kaya. Lebih mudah jadi orang senang. Jangan. Jangan kita dekatkan diri dengan yang diharamkan oleh Allah. Allah kita akan berjaya di dunia dan dunia dan di akhirat. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salah Sifat yang ketiga kata Allah Taala kalau kamu nak berjaya kamu kena jaga semayang betul-betul. Macam kita bulan Ramadan nilah. Bulan Ramadan ni memang kita jaga semayang kan? Tuan-tuan sekalian. Zuhur, Asar, Maghrib kita goyang sikit. Kalau kita buka puasa di surau masjid insya-Allah selamat maghrib kita. Kalau buka di rumah kurang kurang selamat. Selalunya maghrib pukul apa? Kalau di rumah. Ha? Lagi lima minit nak azan isyak baru maghrib. Tapi kalau kita buka puasa di syurga dengan masjid, makan tamar sikit, makan ais sejuk sikit, makan kuih-kuih sikit, ataupun ada masjid yang dia terus makan nasi. Bismillah. Ha? Wa barakatillah nasi. Balun. 7.45, 7.50 baru kau. Kau mat. Eh, tak apa. Asalkan maghrib itu ditunaikan di awal waktu. Tapi kalau kita nak jaga kita kena kalau kita nak berjaya kita kena jaga semayang. Kerana orang yang jaga semayang, hakikatnya menjaga perintah Allah yang paling utama. Maka kalau kita jaga perintah Allah yang paling utama, dengan sendirinya Allah akan menjaga kita. Bila kita jaga Allah, Allah akan jaga kita. Ihfadillah, ihfadkah. Jagalah kamu akan perintah Allah, nescaya Allah akan menjaga kamu. Tuan, perhatikan kedudukan semayang dalam hidup kita di zaman ini. Sayyidina Umar Al-Khattab, hari pertama dilantik jadi khalifah, terus buat peristiharan bahawa urusan yang paling penting dalam pemerintahan saya adalah salat pegawai-pegawai saya semua mesti jaga semayang mesti berjamaah mesti di awal waktu bila masuk waktu semayang jangan buat benda lain mesti ada di masjid untuk semayang kata Sayyidina Umar Al-Khattab tuan-tuan jumpa tak pemimpin dunia hari ini istiham macam tu pemimpin Islam yang istiham benda paling penting sekali dalam pemerintahan saya semayang dia istiham begitu ke dia istiham macam mana benda yang paling penting sekali dalam, penting sekali dalam pemerintahan saya apa dia Tuan-tuan sendiri tak kena nak sebut. Apatah lagi saya. Saya tak peduli politik-politik ni saya tak mau. kan? <laughs> saya nak kira semayang, zikir, selawak ya. Nah. <laughs> kan? Apa nak jadi pada urusan umat alam tak? Ah, ha, kita ada gak jenis gitu kan? Muslimin-muslimat yang dirahmati Allah itu yang seterusnya. Pertama, tidak meragui Al-Quran dan menjadikan Al-Quran itu sebagai pemimpin dalam hidup kita yang kedua kita beriman dengan yang raib daripada syurga, neraka, dosa dan pahala menjadikan kita manusia yang sentiasa berhati-hati dalam setiap tindak tanduk kita yang ketiga tuan-tuan dan perempuan jaga semaya yang keempat walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wama unzila min qablika wabil akhiratihum yuqinun dan orang-orang yang beriman dengan apa yang diturunkan kepada engkau wahai Muhammad yakni al-Quran dan beriman mereka itu dengan apa yang diturunkan sebelum daripada engkau daripada kitab-kitab yang diturunkan kepada nabi-nabi sebelum nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini tuan-tuan apa makna nak bagi tahu bahawa di antara sifat-sifat orang berjaya ialah orang yang sentiasa ada hubungan dengan umat dulu sebelum umat nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tadi tuan-tuan imam kita baca dalam sembahyang tarawih cerita nabi Hud, cerita kaum Ad, cerita nabi Allah Nuh alaihi salam, cerita nabi-nabi. Nak bagi tahu bahawa kita ni akan jadi manusia yang berjaya bila kita ada hubungan dengan nabi-nabi dan umat-umat sebelum kita. Hubungan dengan apa? Hubungan dengan apa tuan-tuan? Hubungan dengan perjuangan mereka. Apa yang menjadi perjuangan nabi-nabi dan umat-umat mereka sebelum daripada umat nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah perjuangan yang sama. iaitu untuk mengajak manusia mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dan meninggalkan sembahan-sembahan selain daripada Allah. Dan inilah tujuan politik dunia yang paling penting yang paling utama. Sebab tu kalau kita nak kata Nabi kita ni tidak berpolitik Seperti politik kepartian di zaman kita Politik kepartian di zaman kita ni dikira sebagai bid'ah hasanah Kita lah politik kepartian ni sebagai bid'ah Ya, mubtadik Tapi bid'ah itu ada dua Ada bid'ah hasanah, bid'ah yang Bid'ah yang dalalah Jadi politik kepartian ni bid'ah hak mana? Ha? Bid'ah hak mana? Dua pendapat lah khilaf ada setengah ulama mengatakan bidah dalalah, ada setengah ulama mengatakan bidah hasanah. Saya sendiri berpegang bahawa politik kepartian zaman kita ni bidah hasanah. Kalau kita tidak ambil bahagian dengan politik-politik kepartian di zaman kita ni dengan membawa cita-cita Islam, kita akan biarkan politik kepartian zaman kita ni menjahanamkan semua umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka untuk menyekat kezaliman dan benda yang batil, benda yang tak betul, tak dapat tidak kita mesti bersama dengan politik kepatian di zaman kita ni. Itu ah, pendapat saya, tuan-tuan tak setuju, tuan-tuan punya pasal Sebab mikrofon saya punya. Tuan-tuan tak setuju, tuan-tuan cari mikrofon sendiri lah. Kan? Jangan berbuk dengan saya. Ha. Ah. Dan bila berlaku perbezaan pendapat di kalangan kita, itu tidak mewajibkan perkelahian. Tuan Imam tak setuju dengan saya. Nantak dia lah. Saya tak setuju dengan dia, dia tak setuju saya. Kita berdebat, kita cambahkan pemikiran. Biar cerdik sikit, biar cerah sikit muka. Tadi keruh mengantuk. Kan? ini biar cerah sikit, nampak cerah sikit, tuan-tuan sekalian. Kalau kita tidak ambil bahagian dalam dunia politik kepatian hak ada pada hari ini, inilah yang akan menjadi hari mau buah yang akan membaham semua umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Politik kepatian yang tidak bertunjangkan kepada Al-Quran dan Sunnah ini yang sedang menghancurkan akidah umat Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini yang sedang membinasakan tauhid dan iman umat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau kita ambil bahagian semata-mata niat kita adalah untuk menyekat perkara yang tidak betul ini, insya Allah kita ada pahala di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi niat kena betul lah, bukan semata-mata nak bertahta di Putrajaya. Tak, kalau kita dapat bertahta di Putrajaya sekalipun, Islam tak sampai di Putrajaya, tak jadi. Kita nak kalau kita ikuti politik kepatian, kita sampai di Putrajaya, Islam pun sampai di Putrajaya. itu cantik, baru betul. Yang kita takutnya Islam tak sampai. Adakah mustahil Islam tak sampai? Tuan, -tuan Selia. Mustahil atau tidak? Ha? Eh, nampak dia tak setuju ya? Mustahil atau tidak? Tidak mustahil. Yang sampai hanya politik kepatian. Islamnya tak sampai. Maka kalau ada sampai tuan-tuan sekalian, ada niat untuk mengorbankan cita-cita Islam itu, demi untuk mencapai kekuasaan, itu tak betul. Kan? Itu tak betul. Kerana perjuangan Nabi-Nabi bukan macam tu. Tadi Imam kita baca. Sampai kepada peringkat anak dia, dia minta pada Allah, Nabi Allah Nuh AS. Anak nama -an, apa? Kan'an. akanan. Kan? Mari dia naik sama dengan aku ni. Hari ni tak ada siapa yang akan selamat daripada ni bala Allah Subhanahu wa taala anak -An Nabi Allah nuh kata saawi ila jabalin yaqsimuni minal ma betul tak ha saya tak apa Quran Kepuluh. saya akan berenang ke bukit itu ke gunung yang tinggi itu dan saya akan selamat di atas bukit yang tinggi itu kata Nabi nuh la asimakal yauman min amrillah hari ini tidak akan ada yang selamat daripada bala Allah dia tak percaya walaupun bapak dia tu nabi dia tak percaya sebab tu memandang kenabian, memandang kerasulan, memandang perjuangan Islam ni tuan-tuan, bukan boleh dipandang dengan kacamata zahir sahaja semata-mata. Apa saja yang berkait dengan agama, termasuk perjuangan Islam. Itu tidak boleh hanya dipandang dengan pandangan kacamata zahir sahaja. Seperti mana anak Nabi Allah Nuh AS, dia tengok ayah dia Nabi Nuh tu, ya ayah dia. Siapa Nuh ni? Nuh ni ayah saya. Ayah kamu, ya bapa aku. Nabi Allah Nuh itu. Tapi dia tak nampak dengan mata zahir akan kenabian dan kerasulan Nabi Allah Nuh. Kerana kenabian dan kerasulan itu mesti dipandang dengan pandangan mata mana? Mata mana? Mata hati. Sebab tu ramai manusia yang mengaku bahawa dia Islam, tapi dia tidak tunduk kepada perintah Islam. Kerana pandangan mata zahir, dia telah pun Islam. Sedangkan akan hakikat yang sebenar, kalau dibandingkan dengan Quran dan hadis Nabi SAW, jauh daripada cara hidup Islam yang sebenar. Yang sebenar Di sini letaknya iman Faham tak faham ni? Jauh aku mari ni Tuan -tuan, Semua nak pandang dengan logik akal Semua nak pandang dengan pertimbangan kita Kehebatan kita Kalau buat begini tak boleh buat Nanti kita tak dapat sokongan Kalau buat begini tak boleh Nanti kita tak dapat sokongan Kita kena ejah begini Kita kena buat begini Kita kena buat begini sebab tu Islam ni ada manhajnya yang tersendiri. Sebab tu di awal ayat tadi, Allah memulakan menegaskan bahawa, Quran ini kitab yang datang daripada aku. Dan kamu tidak boleh meraguinya. Ha, Baru lega demam ni. Bukan berapa sihat sangat ni. Ni melepaskan geram lagi berpeluh sikit ke bawah. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablika wabil bil akhirati hum yuqinun. Kalau kamu nak jadi orang yang berjaya kamu kena yakin dengan kehidupan akhirat. Wal akhiratu khairun wa abqa. Dan akhirat itu lebih baik dan lebih ke lebih kekal. Dunia ni tak ada yang baiknya. Kalau ada daripada kebaikan dunia itu pasti ada sambungan dengan akhirat. Kalau dunia yang tidak disambung dengan akhirat tidak akan ada kebaikan pada dunia yang tidak disambung untuk mendapat kebaikan akhir akhirat. Contohnya duit tuan-tuan sekalian. Duit memang untuk dunia. Siapa banyak duit lagi bagus. Lagi banyak duit lagi bagus. Lagi banyak duit lagi bagus tuan-tuan. Tak ada orang yang kata kalau duit tak banyak duit duit tak banyak lagi bagus. Siapa yang miskin itulah bagus. Siapa dia yang kepala otak dia masuk ayam dia tu? Tak ada. Semua sepakat kita. Lagi banyak duit lagi bagus, lagi banyak duit lagi bagus tuan-tuan. Itu di dunia, tapi di akhirat siapa yang banyak pahala? Maka duit di dunia kalau tidak ditukar menjadi pahala, maka akhirat esok tak dapat menolong kita. Rugi dan sia-sialah orang yang duit banyak di dunia, dia tak tukar duit yang banyak tu jadi pahala supaya dia nanti di akhirat dapat ambil manfaat daripada kekayaan duniawi dia. Wabil hum yu yuqinu dan nabi-nabi tuan-tuan tidak ada nabi yang diutuskan oleh Allah melainkan mereka pasti akan bercakap tentang akhirat menceritakan tentang kehidupan akhirat tak ada nabi yang diutuskan melainkan pasti akan bercakap tentang kehidupan akhir akhirat kerana keyakinan kepada kehidupan akhirat akan menyelamatkan kita akan memberikan kejayaan kepada kita ha wabil akhiratihum yuqinun ulaika ala hudam mir rabbihim ha ada ta ada takbir ayat ke tu والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم Muflihun. Mereka yang mempunyai sifat-sifat tadi Mereka lah yang berada di atas petunjuk daripada Allah Dan mereka lah orang-orang yang ber, berjaya Allah istiharkan inilah hamba-hamba aku Yang akan berjaya tonton balik di rumah sekali lagi Balik buka sekali lagi Ayat 1 sampai 5 ni Tengok balik tuan-tuan Gariskan isi-isi penting Keluarkan tulis atas kertas lain pula dan sifat-sifat itu terjemuhkan dalam diri kita. Berjalanlah di atas petunjuk Quran ini. Nescaya kita akan berjaya di dunia dan dunia dan di akhirat. Sekadatulah tuan-tuan dan puan-puan. Muslimin muslimat. Tazkirah saya pada malam ini. Akhir sekali saya nak apa ni, minta sumbangan sikit daripada tuan-tuan dan puan-puan. Untuk saya menyiapkan bangunan asrama pelajar perempuan sekolah saya. Saya adalah mudir dan pengurusi Makhad Tahfiz Al-Quran Al-Imamun Nawawi Matin Kanga Perlih. Baru ni sebelum puasa ada rombongan dari surah ar rahmah ni yang berziarah ke tempat saya. Dia tengoklah bangunan yang sedang kita naikkan tu. Kan? Bangunan tu kita nak buat empat tingkat. Bangunan asrama pelajar perempuan tu kita nak buat empat tingkat. Nilainya 1.6 juta. Kita dah pun bayar pada kontraktor 500 ribu. Kita berhutang lagi 1.1 juta. Kita jangka akan siap insya Allah Disember 2015 ni untuk pengambilan pelajar perempuan ribu uh, 2016. Tuan-tuan sekalian. Jadi saya ada bawa tabung di luar tu saya letak tabung, tabung yang ada tulis Matin tu. Dan di sebelah tabung tu saya ada letak brosur tuan-tuan. Cerita tentang sekolah saya ni dan juga projek-projek infak Ramadan yang telah kita buat termasuklah hak yang saya sebut pada waktu ni, tuan-tuan sekalian. Jadi saya ada ambil gambar pada 19 Mei yang baru ni, gambar terkini bangunan 4 tingkat ni. Tuan-tuan sekalian tuan-tuan boleh tengoklah perkembangan pembinaan tu. Jadi saya nak mengajak tuan-tuan dan puan-puan kita buat perkongsian lah. Perkongsian pintar zaman sekarang sebut ni tuan-tuan sekalian. Di akhirat besok tuan-tuan dalam buku catatan pahala tuan-tuan dan puan-puan ditulis di sana pahala hafal Quran, pahala mengajar mengajar Quran, pahala dakwah, pahala belajar agama, pahala menyebarkan ilmu agama, pahala menyampaikan agama. Sedangkan tuan-tuan dan puan-puan tak buat semua tu. Jadi cara nak dapat pahala tu macam mana? ini ha, di antaranya bila ustaz-ustaz kita ada buka madrasah, buka sekolah untuk perjuangan mereka nak lahirkan ramai umat Nabi yang akan membawa kebaikan kepada Islam ini. Nak melahirkan pejuang-pejuang agama. Nak melahirkan orang yang faham agama. Nak melahirkan anak-anak yang reti Islam ni, Generasi muda yang dekat dengan Islam ni, Kita bantulah. Sekadar kemampuan kita. Saya bukan nak minta banyak. Bukan saya nak minta 1.1 juta tu malam ni. Tuan-tuan nak ambil mana duit tu? kalau nak dapat juta-juta senang kena pergi padang lah tuan-tuan sekalian 350 ringgit dapat 1 juta kan ha, pakat bagilah seorang sikit tuan-tuan 5 ringgit, 2 ringgit, 3 ringgit, 10 ringgit ya tuan-tuan bagi sikit-sikit tu, kita kumpul-kumpul maka insyaAllah cukup lah satu juta tu, kalau ada seorang nak bagi sejuta saya tak tolak, tobat saya tak tolak ya? kalau ada yang nak bagilah ya? jadi tuan-tuan boleh berwakaf kita tak buat sijil apa lah ada derma, masukkan Tuan-tuan niatlah wakaf untuk diri sendiri kah? Untuk arwah mak ayah dan sebagainya. Tuan-tuan sekalian inilah sadaqah. Lebih-lebih lagi di bulan Ramadan. Yang pahalanya berlipat kali ganda tuan-tuan sekalian. Selagi mana bangunan ini diguna pakai oleh pelajar-pelajar agama. Maka kita mengalirlah pahala itu kepada kita. Buat selama-lamanya insya insya Allah. Dan saya nak minta tolong satu lagi lah. Brosur saya tu, Tuan-tuan janganlah ambil sekeping. Ha, jangan lurus benda sangat. Kan? Tuan-tuan ambil lah seorang 4-5 keping Dan tolong sebar-sebarkan pada orang lain Nanti kalau tuan-tuan tak bawa duit malam ni Boleh bank in kemudian Dalam brosur saya tu ada nombor telefon saya Ada nombor akaun sekolah Tuan-tuan masukkanlah nanti Kemudian bagi tahu pada saya Berapa tuan-tuan masuk ya supaya dapat kita rekod dalam rekod keuangan kita dapat kita urus keuangan dengan menunaikan amanah tuan-tuan dan puan-puan sekalian itu sajalah ya pukul 10 dah saya diberi masa sampai pukul 10 saya ucap terima kasih banyak kepada surah ar-rahmah ini mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memanjangkan umur kita dalam sihat wal afiat sehingga selesai bulan Ramadan ini dapat kita menunaikan ibadah dengan sebaik-baiknya dapat kita membanyakkan baca Quran dapat kita membanyakkan ibadat di waktu malam dan dapat kita keberkatan dan rahmatan dan keampunan yang Allah janjikan di sepanjang bulan yang mulia ini amin ya rabbal alamin wa billahi wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh takbir